Akira, poi! Oh! Dai, stia! Hey! Sato! Hey! Uva! Hey! Tiga! Hey! Rumpai! Hey! Lima! Hey! Enam! Hey! Kembali! Asas serangan yang kedua. Kaki rapat, dayo! Dan tiga! Hey, hey. Satu! Hey. Dua! Hey. Tiga! Hey. Empat! Hey. Lima! Ha. Enam! Ha. Tujuh! Hey. Lapan! Ha. Sembilan! Ha. 10. Ya, kembali. Okey, sudah. C'est bon ? C'est bon. Okay.